Saya dapati di beberapa tempat kampung baru, utamanya di Pulau Pinang, didiami oleh warga emas Tan Sri Yang Betul. Dan saya tak pasti di negeri lain, tapi di Pulau Pinang beberapa tempat ini didiami kebanyakannya oleh warga emas, orang yang umur 60 tahun ke atas. Jadi kampung baru ini di seolahnya mati dengan aktiviti yang tak berapa rancak. Jadi apakah usaha kerajaan untuk menjadikan kampung-kampung baru ini lively balik, umpamanya menarik minat kembali generasi muda ke kampung baru, dan adakah rancangan pihak kerajaan untuk menjadikan kampung setengah daripada kampung baru ini new growth center dengan izin Tan Sri? Itu. Okay. Terima kasih Tuan Yang Dipercaya dan Yang Berhormat daripada Timbung Tebal. Dalam rancangan Plan Induk Kampung Baru, sudah tentu kita memikirkan bagaimana untuk membina industri di kawasan-kawasan Kampung Baru ini, terutamanya kawasan industri cottage ya, dengan izin, iaitu yang ada kaitan dengan SMI atau Small and Medium Industries di kawasan-kawasan yang berpatutan. Kemudian kita juga akan memikirkan bagaimana untuk memberikan sokongan terhadap aktiviti sukan, sukan dan dalam trust nombor 4 contohnya. Saya sebut di sini dengan izin, to support sporting, cultural and social activities through the provision of infrastructure and social amenities, dengan izin. Dan ini adalah sebahagian daripada cara kita untuk membangunkan kampung baru. Yang menjadi cabaran kita ialah seperti mana yang Berhormat Aritam katakan tadi, ialah bagaimana kerajaan boleh memastikan tujuan dan objektif Plan Induk ini dapat direalisasikan apabila kementerian-kementerian lain yang terlibat. I think itu cabaran yang paling awal, dan saya amat bersetuju dengan cadangan Yang Berhormat Aritam. Kita akan bawa dan kita akan lihat semula, mungkin kita boleh perlu tubuhkan satu jawatan kuasa khas yang memantau perkembangan pembangunan kampung baru ini yang merentasi semua kementerian. Jadi ini cara yang terbaik. Dan yang keduanya untuk makluman Nibung Tebal ya. Untuk makluman Nibung Tebal, Pulau Pinang juga mendapat peruntukan yang meningkat setiap tahun. Untuk makluman Yang Berhormat. Contohnya untuk tahun kita bermula pada tahun 2000. Ya, kita, peruntukan yang diberi hanya RM214,604 ya, naik kepada RM1,085,000 untuk tahun 2011, dan pada tahun 2012 naik lagi RM1,426,599. Jadi sebenarnya kerajaan masih lagi membantu semua negeri-negeri juga termasuk Pulau Pinang dalam memberi peruntukan untuk kampung baru ini. Terima kasih Tan Sri. Yang Berhormat,